apa ni? Banyaknya. Apa semua nombor-nombor ni? Assalamualaikum, hai. Apa khabar semua? Okey, baiklah. Hari ini kita akan sambung pembelajaran masih dalam tajuk integer. Okey, sebelum kita teruskan, cikgu minta murid-murid semua ajakkan ramai-ramai supaya tengok sesi perkongsian cikgu pada kali ini. Dan jangan lupa tekan butang subscribe dan lonceng untuk terus mendapatkan semua perkongsian cikgu seterusnya. Okey, masih dalam tajuk integer, cikgu masih lagi jemput seorang anak murid kesayangan cikgu iaitu Tara, Nurul Iza. Hai. Okey. Hari ini standard pembelajaran yang kita akan capai ialah satu je, iaitu mengenal dan memerihat integer. Ini ialah integer negatif. Ini ialah integer positif. Ini integer negatif. Di sini integer positif. Dan ini juga integer positif. Apa tu integer? Nuriza boleh tolong terangkan? Boleh. Okey, apakah integer? Integer ialah kumpulan nombor yang merupakan nombor bulat positif dan nombor bulat negatif, termasuklah sifar. Oh, macam tu. Apa dia integer? Nombor bulat positif, nombor bulat negatif dan juga sifar. Sekali lagi. Nombor bulat positif, nombor bulat negatif dan juga sifar. Okey, baiklah, sekarang kita akan buat satu aktiviti, iaitu aktiviti teka-teki. Okey, cikgu akan teka dan Nuriza akan jawab ya atau tidak. Kita tengok Nuriza ni bijak tak. Okey. Nombor yang pertama. Negatif 15. Adakah nombor ini integer? Ya atau tidak? Ya. Wow. Ya. Kenapa ia dipanggil nombor integer? Kerana ianya ada nombor negatif. Okey, seterusnya. Nombor 23. Okey, Nuriza. Integer atau tidak? Tidak. Tidak, kenapa? Salah tu. Nombor 23 adalah integer. Ianya adalah integer positif. Okey. Integer positif boleh ditulis sama ada menggunakan simbol tambah ataupun tanpa simbol. Okey. Jadi 23 adalah integer positif. Nombor sifar. Adakah integer? Ya. Yeah. Okey, betul. Bagus Nuriza. Sifar adalah integer. Okey, seterusnya. Nombor 300. Adakah 300 integer? Tidak. Kenapa? Salah tu. 300 adalah integer positif. Okey, seterusnya. Nombor negatif 76. Adakah integer? Ya. Yeah. Okey, betul. Nuriza sudah bijak sekarang. Okey, seterusnya nombor negatif 1/2. Adakah ianya integer? Tidak. Okey. Okey. Negatif 1/2 bukan integer kerana ia adalah nombor pecahan. Okey. Seterusnya, soalan terakhir.
nombor negatif 0.1. Adakah ianya integer? Ya. Yeah. Nombor negatif 0.1 bukan integer. Kenapa? Kerana ianya nombor perpuluhan. Kesimpulannya, integer terdiri daripada nombor bulat positif, nombor bulat negatif dan juga sifar. Contoh nombor bulat positif 1, 15, positif 34, 10 dan 300. Manakala contoh nombor bulat negatif, negatif 3, negatif 19, negatif 20, negatif 345 dan juga negatif 4000. Seterusnya, integer positif boleh ditulis dengan menggunakan simbol, contohnya positif 12 dan juga positif 345, atau boleh ditulis tanpa simbol dengan hanya 12 dan juga 345 sahaja, seperti yang cikgu tunjukkan ini. Manakala bagi integer negatif, nombor integer negatif mesti ditulis dengan menggunakan simbol ini, iaitu negatif 12 dan juga negatif 345. Simbol tolak atau negatif adalah wajib bagi integer negatif, seperti contoh ini. Baiklah, cikgu ada sediakan latihan di ruangan deskripsi. Murid-murid boleh cuba menjawab soalan tersebut dan jangan lupa bagi komen yang membina, subscribe channel cikgu, like, share dengan kawan-kawan. Semoga murid-murid semua mendapat manfaat dan manfaat tersebut dikongsikan kepada semua rakan-rakan. Baiklah, sekian saja dari cikgu. Assalamualaikum.